Assalamualaikum. Okey, sekarang kita tunjuk macam mana cara pasang gate bar chainsaw ni. Mula-mula kita buka dua nut dekat cover ni. Okey, lepas tu kita pasang dia punya gate bar. Okey, korang tengok dekat gate bar ni ada lubang, pastikan lubang tu masuk dekat besi ni. Okey, masuk macam ni, pasang dia punya rantai jangan terbalik, yang tajam menghala ke depan. Okey. Dah masuk macam ni, kita pasang dia punya cover ni . Kalau dah pasang dua ni, korang ikat, jangan kuat sangat. Ikat guna sepanah. Okey, sudah ikat macam ni, korang adjust dekat sini. Bagi dia ketat. Pusing ikut rajam . Macam ni saja pasang dia. Okey, rantai pun sudah ketat. Macam tu je cara pasang dia. Okey, kalau korang berminat dengan chainsaw ni, korang cek beg kuning dekat bawah ataupun korang